Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Syam Green. Okay, tu pagi ni, pagi Ahad, kita santai-santai. Kita berada di tasek cempaka. Sama orang. Okay. Go. Ni anak. Anak main badminton. Oh, ada cat. Okay. Go next. Kita main badminton. Okay, so let's go. Habis main badminton, jom kita nak jogging, nak jalan-jalan pula keliling tasik. Let's go, let's go. Macam kena. Oh, ada saiz dia. Ha? Ada situ juga. Okey, dapat sama je. Ada. Demo nak jumpa kawan, habis jumpa homo demo. Wah. Tak ada saja. Mai dah ni. Nak jalan pula. Baik orang. Tapi sikit, tapi sikit. Ikan. Ikan. Tu ikan. Bangau.